Hi, assalamualaikum. Saya dalam lab tengah nak buat research. Saya tak kacau barang orang. Saya buat research tentang produk saya. So upcoming, tunggu. nanti je. Ni dia tengah dok test ni ha. Teh ni. Yes, Vivify product. Vivify product. And now Jamu Mak Dara. Yes. Okay. So we want to show him the scientifically some proven zero calorie. Zero calorie tau. So this zero calorie is more preferable to use diabetes people also. Yes. Thank you, Prof. Please try our slash and we can show you the demonstration. Really, it is zero calorie or not. Soon will be in market. Okay? I'll see you online. My work continue. Kita nak buat research tentang Vivify tea ni, it was very interesting sebab kita nak tengok dekat dalam komponen ni berapa banyak dia punya kolesterol. Calorie. Okay? Ini adalah zero calorie. Okay? So, first of all, kita ambil air ni. This is the rejah. Tara, dalam ni ada 650 mg, which is satu hari kita minum dua kali. So kita ni ambil. Betul, Prof? Betul. Okay, biasalah kita tengah belajar ni, nak cek-cek barang ni kan. Seronok kau kalau ada lab sendiri. Nampak ni, ini memang hebat tadi. Saya sakit kepala. Tetapi nak jadi ceritanya kerana melayan air mani sakit kepala kan. Ibu pula kau bagi saya minum air ni. So nak jadi cerita, hari ni murah-murah sajalah nak buatlah research. Tentang Vivify ni, ini balik ni Prof je ni. Okay, sekarang saya menggunakan salah satu mesin. Orang tengok tak mesin ni? Mesin ni adalah untuk menyukat kalori dalam produk. So, hot can, Yes, can. We want to prove it is zero calorie. Kita nak buktikan dia zero calorie. So, kita letak sedikit di atas ni. Saya cek dulu kan. Kita tengok apa yang kena. Okey. Wow. So maknanya tadi saya tunjuk kat dalam video. So this zero calorie mesin lah. Tak tahu nampak atau tidak. Nampak tak? Okey. So nanti kita sharpkan gambar tu. Okey. So ini adalah tanpa apa-apa tapi yang penting benda ni sangat bagus. So, okay. Second, kita akan letak gula, right? So, we need to put sugar, right, Doctor? Yes. Okay, sama ini. Okay. So, ini yang ada gula. So, should I just put that, right? Or use this one? Or use the other pack? No, just this one put the gula. Okay, just put the gula. So, how many calories have the gula? Biasalah kita kan nak belajar kan. So kita kacau tadi kan. So kita kacau gula tadi. Kita tengok kalau korang yang makan kaki gula tiap-tiap tak manis tu kan. Air tak ada gula pun air manis tau. Kacau. Okay, kita buat yang letak gula ni. Tengok. Takutnya lah gula. Dia takutlah. Okay. Kita tutup. Oh, ya, Bin. Okay. Tu dia. Keluar. Okay, 1, 2, 3. Dah boleh. Is it straightforward dia punya read? Yes. Straightforward. Ayuh. Ui, banyak. Okay, ini aku kena tunjukkan korang. Ya Allah, banyak siut. Okay, ni. Sebab tak? Dapat? So kau rasa aku pun tak sikit je tau. So okay, kalau nak badan sihat, apa kata minum Vivify daripada Profesor Syafiq. Okay, so scientifically proven 100% is organic.
100% organik tau. So apa pun tunggu akan berada di market tidak lama lagi. Jangan marah. Kita orang punya produk semua kita jaga. Orang hebat-hebat di belakang saya. Yeah. So all my product come under Jamu Mak Dara. Thank you. Bye.